kepada semua warga YouTube, bersama dengan saya di channel Gerakan Solo. Oh, ini aktiviti malam sekarang ni, merambat ni kawan-kawan. Oh, merambat udang laut di Sungai Segaliut. Oke. Okay. Jangan lupa subscribe. Oke. Okay. Kita teruskan. Tengok nih kalau ada hasil. Oh, mulai bergetar nih kawan. Tali rambat nih udah mulai bergetar nih. Oh, tidak rugi nih kawan-kawan. Ada sudah hasil nih udang laut, udang laut. Inilah yang kita cari-cari nih selama ini. Oke, kawan-kawan boleh tengok sendiri. Udang laut masih fresh. Masih bergoyang-goyang lagi. Wow. Ini dia udang laut. Masih fresh nih, masih goyang, lompat lagi nih. Tengok. Nah, ini dia udang laut, masih fresh, goyang lagi nih, kawan-kawan semua.